Sebanyak 401 produk penyelidikan dan inovasi dipertandingkan pada Pameran Creation Innovation Technology and Research Exposition CITREX, anjuran Universiti Malaysia Pahang UMP di Kompleks Sukan UMP Gambang di Kuantan. Penganjuran masuk tahun ke-10 itu menyaksikan UMP terus menjadi medan penggalak dan penyuburan budaya inovasi dalam kalangan para penyelidik, sama ada staf akademik, mahasiswa IPT awam dan swasta, serta pelajar sekolah rendah dan menengah. Sebanyak 218 penyertaan membabitkan staf UMP, 8 penyertaan rangkaian Universiti Teknikal Malaysia MTUN, 4 universiti awam termasuk Universiti Melaya, Universiti Putra Malaysia UPM, Universiti Teknologi Mara UITM, Universiti Perguruan Sultan Idris UPSI serta Universiti Sumatera Utara Indonesia. Pada majlis sama turut berlangsung pertukaran dokumen memorandum persefahaman antara UMP dan Nano Malaysia Berhad Nano Malaysia dan Platcom Ventures Berhad Platcom berkaitan penggalakan aktiviti pengkomersialan teknologi di peringkat nasional serta antarabangsa yang berpusat di Pantai Timur Semenanjung Malaysia. Majlis menyaksikan Timbalan Naib Chancellor Penyelidikan dan Inovasi Prof. Dr. Kamal Zuhairi Zamli bertukar dokumen dengan Ketua Pegawai Eksekutif Nano Malaysia Dr. Rezal Khairi Ahmad, manakala pihak Platcom diwakili oleh Encik Muhammad Lofti Abdul Karim yang merupakan Ketua Pegawai Eksekutif syarikat berkenaan. Turut hadir Pengerusi Lembaga Pengarah UMP Yang Hormat Datuk Seri Ibrahim Ahmad, Timbalan Naib Chancellor Penyelidikan dan Inovasi Yang Hormat Profesor Datuk Dr. Yusri Zainuddin dan Timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa Profesor TS Dr. Muhammad Rosli Hainin.